35 kematian direkodkan dan 14,193 saman dikeluarkan dalam tempoh 2 hari op selamat sempena perayaan Hari Raya Aidilfitri sejak dilancarkan Rabu lepas, manakala sebanyak 3,545 kes kemalangan telah dicatatkan. Daripada jumlah itu, 1,094 kes kemalangan yang dilaporkan di Selangor membabitkan kemalangan motosikal sekaligus menjadi negeri dengan kes tertinggi sepanjang operasi. Ketua Polis Selangor, Dato' Nur Azam Jamaluddin berkata, pemandu perlu mempunyai kesedaran keselamatan dengan mematuhi peraturan jalan raya sewaktu memandu. Untuk makluman, black spot di Selangor ini terdapat sebanyak 40 kawasan yang kita kena pasti dan tumpuan akan kita bagi pada 6 kawasan sahaja sebab kawasan ini merupakan kawasan yang apa ni runcinglah yang kerap kali berlakunya kemalangan. 6 kawasan yang dikenal pasti sebab bernam Kuala Selangor, Shah Alam, Kelang Utara, Kuala Langat dan Hulu Selangor menjadi tumpuan polis. Beliau berkata demikian dalam majlis pelancaran kempen keselamatan jalan raya dan op selamat ke-15 sempena Hari Raya Aidilfitri peringkat negeri Selangor di Plaza Tua Lapangan Terbang Antarabangsa KLIA. 1,049 polis trafik membabitkan 104 pegawai dan 945 anggota polis Selangor akan bertugas sepanjang op selamat 15 yang bermula 29 Mei lalu hingga 12 Jun ini.